Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Idris Mamir Halim. Matrik nombor S66075. Saya akan menerangkan serba sedikit berkaitan dengan solution untuk task 3 ini. Dan saya akan menyelesaikan masalah bagi 81, iaitu production problem. Baik, saya akan samarai sedikit berkaitan dengan soalan ini. Baik, soalan ini menyatakan syarikat Winkler Furniture Manufacturer terdapat dua jenis produk kabinet Cina, iaitu French Provincial Model dan juga Danish Modern Model. Baik, setiap kabinet ini diproduksikan mengikut 3 department, iaitu carpentry, painting dan juga finishing. Seperti yang dinyatakan dalam tabel di bawah ini, menyatakan maklumat yang relevan berkait dengan production times per cabinet produce dan production capacity for each operation day. Serta juga disediakan juga net revenue per unit produce. Baik, seterusnya, syarikat ini mempunyai kontrak dengan Indiana Distribution untuk produskan minimum 300 kabinet per week ataupun 60 kabinet per day. Jadi, persoalannya, macam mana owner syarikat ini nak mengenal pasti produk mix untuk memaksimalkan his daily revenue. Baik, seterusnya kita pergi kepada solution. Okey, first sekali kita bahagikan dulu setiap kabinet tu. X1 untuk kabinet French Provincial Model, number of French Provincial Model per day. Dan X2 pula adalah number of Danish Modern Cabinet produced per day. Alright, baik. Seterusnya, apa yang dimaksimalkan? So, M sama dengan daily revenue. Seperti yang dikatakan dalam soalan tadi, yang order ini perlu memaksimalkan his daily revenue. So, bagi memudahkan lagi urusan solution ni, kita tukar daily revenue ni dalam bentuk linear. Seperti yang buat ni lah. Maximize M sama dengan 28 X1 dan juga 25 X2. Baik, 28 ni dan 25 ni dapat daripada net revenue untuk setiap kabinet tadi lah, kabinet X1 dan juga kabinet X2. Terus kita pecahkan pula setiap kabinet yang diproduksikan mengikut table tadi lah. First, constraint 1 3x1. Okay, 3x1. Untuk carpentry 3x1 tambah 2x2. 2 carpentry dari Danish Modern dan lebih kecil daripada 360. Untuk constraint 2 pula, constraint 2 sama dengan 1.5x untuk painting bagi French Provincial dan juga tambah X2 untuk painting bagi Danish Modern. Sebab Danish Modern ni paintingnya 1, so kita terus kepada X2. Lebih kecil daripada 200 jumlah hours untuk painting. Dan seterusnya constraint 3 pula, constraint 3 sama dengan 0.5 X1 bagi finishing untuk French Provincial dan juga tambah 0.5 X2 bagi finishing untuk Danish Modern dan lebih kecil daripada 125 hours. Baik, ada lagi. Seterusnya, constraint yang keempat. Kenapa ada constraint keempat? Sebabnya dalam soalan telah dinyatakan satu yang perlu kita keluarkan. Jadi constraint keempat sama dengan X1
lebih besar daripada 60. Kenapa? Sebabnya syarikat ni telah membuat kontrak dengan distributor untuk produce ikan minimum 300 ikan cabinet per week, tapi juga telah menyatakan 60 per day. Sebab apa? Sebabnya owner ini perlu memaksimalkan his daily per day revenue dia. So X1 lebih besar daripada 60 dan concern kelima kita terus untuk kabinet kedua lah, X2 lebih besar daripada 60. Baik, itu untuk constraint setiap kabinet bagi dua kabinet ni lah. Seterusnya kita masuk kepada solusinya. First kali kita tulis variable, kedua solution, ketiga objektif. Kita masukkanlah variable ni, variable x1 dan juga variable x2. Alright, untuk solution tak tahu lagi. Nanti kita akan buat solving dia. Ok, objektif dia 28 untuk x1 dan 25 untuk x2. 28 ni net revenue tadi yang kita dapat daripada table. Seterusnya total. Baik, total masih belum diketahui juga sebelum solving kan. Baik, seterusnya kita masukkan constraint tadi ke dalam solution ni. Baik, kita masukkan constraint 1. Constraint 1 untuk x1 3. Manakala untuk x2 2. Baik, ini untuk constraint 1. Kita dah masukkan kepada. Okay, kita pergi kepada constraint yang kedua. Untuk x1 1.5 dan untuk x2 1. Constraint yang ketiga x1 sama dengan 0.5 dan x2 0.5 juga. Baik, constraint yang keempat sama dengan x1 sama dengan 1 dan x2 kosong, tak ada. Alright, constraint yang terakhir, constraint yang kelima. Ada kesilapan sikit, salah je. Alright. Alright, yang kelima x1 kosong dan juga x2 1. Alright, ini kita dah pecahkan constraint setiap mengikut table x1 dan x2 lah. Seterusnya kita masukkan left hand side, sign dan juga right hand side dia lah, untuk memastikan solution ini berjalan. Okay, next kita masukkan sign, tanda dia. Tadi untuk constraint 1 lebih kecil. Alright, untuk constraint yang kedua pun lebih kecil, constraint ketiga lebih kecil, constraint keempat lebih besar, dan constraint kelima lebih besar juga. Alright, seterusnya kita masukkan right hand side dia. Right hand side dia ni total hours bagi setiap producing tu lah. Untuk constraint 1 360, constraint 2 200, constraint ketiga 125, constraint 4 dan 5 60 bagi kedua-duanya. Baik, yang seterusnya kita masukkan key formula dia. Itu sama dengan sum product. Untuk kita cari inilah left hand side dia. Masukkan, nanti kita highlight dekat solution dulu. Kita formula, kemudian kita highlight untuk constraint 1. Dapatlah untuk constraint 1 left hand side untuk constraint 1. Seterusnya
Seterusnya untuk cari constraint 2, disebabkan tanda dia, sign dia sama, so kita highlight dia ketiga-tiga tu. Dan dapatlah untuk level set step 3 tu. Constraint 1, constraint 2 dan constraint 3. Seterusnya constraint 4, kita masukkan sama juga key formula dia sama dengan sub product. Kita highlight solution. Kemudian dengan kita highlight yang constraint keempat. Dapatlah untuk constraint keempat. Sama juga macam tadi sebab tanda sama. Kita tarik je. Okey, dapat. Seterusnya kita cari total pula. Kita tak tahu total. So kita masukkan key formula juga sama dengan sub product. Dan kita highlight to solution. Kemudian highlight objektif dia. Alright. Dapat total. Total dia. Seterusnya kita pergi kepada solver dia. Alright. To solver. Lepas sekali kita masukkan objektif lah. Objektif dia masuk tadi kosong. Alright, next kita masuk dia punya solution. Terusnya kita masukkan pula dia punya add constraint dia. Kita masukkan dekat constraint 1. Kita masukkan right hand side tu constraint 1, 2 dan 3. Add. So kita masukkan constraint 4 dan 5 pula. Kita masukkan left hand side. Dan dia tu berubah juga dan masuk right hand side untuk constraint 4 dan 5. Dan kita ok. Dia dah masuk dalam subject untuk constraint. Dan kita pilih solver method dia. Kita masukkan C plus LP dan solvekan terus. Alright. Dan dah dapat jawapannya. Dia dah berjaya disolverkan. Seterusnya, okay, daripada sini kita dapat lihat yang total revenue yang kita dapat beroleh ialah 3,930. Dan solutionnya untuk X1 60, manakala X2 ialah 90 untuk variable step solution. Okay, kita tengok worksheet yang dinyatakan lah. Kat sini kita dapat lihat yang objektif cell, objektif tu, objektif final value kita dapat 3,930. Dan variable cell dia X1 kita dapat 60 dan solution X2 dia variable dia 90 lah. Alright. Itu saja. Terima kasih.